Sementara itu, Datuk Huzir turut memaklumkan akan manggil beberapa agensi media elektronik tempatan berhubung penyiaran dokumentari Al Jazeera. Kita juga akan mendapatkan rakaman-rakaman percakapan serta dokumen-dokumen berkaitan dengan PKPP, PKPD, PKPB. Sebab dalam situasi tempoh PKP ini, sama ada apa yang dinyatakan oleh pihak Ajira, yang disiarkan oleh pihak Ajira itu, adakah ia benar berlaku pada tempoh, sepanjang tempoh PKP ini. Dokumen apa yang menyatakan laporan-laporan tentang PKP in between PKP ini, pelbagai dokumen yang berkaitan, mungkin laporan-laporan kebanyakannya banyak tempoh PKP. Setakat ini, 7 percakapan daripada pihak Al Jazeera telah dirakam untuk membantu siasatan.